Pendapat Imam Ar-Razi Asy-Syafi'i, Imam Ar-Razi menyebut dalam tafsirnya berkenaan surah Al-Baqarah ayat 195, bahwa jangan kamu menyerbu masuk ke barisan hadapan musuh sekiranya perbuatan itu tidak memberi manfaat kepada kamu. Tindakan ini mensia-siakan kematian mereka sahaja. Perbuatan itu tidak dihalalkan, namun, menjadi hukum wajib pula bagi menyerbu masuk ke barisan musuh jikalau seorang tentara Islam itu bersungguh-sungguh membalas dendam dan tidak takut akan terbunuh. Sekiranya seseorang itu tidak ingin membalas dendam, namun jikalau merempuh musuh dia akan dibunuh, jadi dia tidak boleh menyerbu. Pandangan ini diutarakan oleh Barrah bin Azib yang diambil daripada Abu Hurairah, yang menyatakan pendapat beliau ini berdasarkan ayat, pemuda ini adalah pemuda yang berpisah daripada dua barisan. Terdapat beberapa orang yang tidak setuju dengan takwil ini. Imam Ar-Razi berkata, antara orang yang tidak setuju dengan takwil yang diberikan ini adalah orang yang membunuh dengan cara ini tidak haram. Pandangan yang mengatakan sebegini terbahagi kepada beberapa pandangan. Pertama, dilaporkan, terdapat seorang pemuda daripada kalangan muhajirin merempuh masuk barisan musuh. Kemudian, mereka berada di sekitar kawasan itu terus menjerit menyebut ayat Al-Quran yang bermaksud, kamu sudah membinasakan diri kamu dengan tangan kamu sendiri. Lalu Abu Ayyub Al-Ansari berkata, kami mengetahui ayat itu, ia diturunkan kepada kami. Penjelasan ini sama seperti kisah yang disebut dalam tafsir Imam Jasos yang menghuraikan cerita tentang sebab turunnya ayat itu. Kedua, dilaporkan daripada Imam Asy-Syafi'i, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bercerita tentang syurga. Terdapat seorang pemuda daripada kalangan Ansar bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah pandangan Tuan sekiranya aku terbunuh dalam keadaan ditahan? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, syurga untuk kamu. Lalu, pemuda tadi merempuh ke barisan musuh dan mengayun pedangnya melawan musuh sehingga dia terbunuh ketika dia masih di sisi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terdapat juga seorang pemuda yang melempar baju besinya selepas mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebut syurga, lalu dia meluru ke barisan musuh dan berlawan menggunakan pedangnya hingga ketitisan darah terakhir. Ketiga, seorang pemuda daripada kaum Ansar yang sudah berpaling daripada Bani Muawiyah berjalan di medan perang. Ketika dia berjalan mencari jasad-jasad sahabatnya yang syahid, dia melihat terdapat beberapa ekor burung sedang mengelilingi jasad sahabatnya yang syahid. Dia kemudiannya berkata kepada beberapa orang sahabat lain yang masih hidup dan ada bersama-samanya, aku akan berhadapan dengan musuh bagi membunuh mereka dan aku tidak akan berpaling ke belakang melihat sahabat aku yang dibunuh. Selepas itu, dia melakukan seperti mana yang dia katakan. Cerita itu sampai ke pengetahuan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu baginda mendoakan lelaki itu dengan doa yang baik. Keempat, dilaporkan, terdapat satu kaum mengepung kubu, pemuda-pemuda yang dikepung melawan dan saling berbunuhan dengan orang-orang yang mengepung mereka sehingga terbunuh. Dikatakan kepada mereka, sesung. Keempat, dilaporkan, terdapat satu kaum mengepung kubu, pemuda-pemuda yang dikepung melawan dan saling berbunuhan dengan orang-orang yang mengepung mereka sehingga terbunuh. Dikatakan kepada mereka, sesungguhnya kamu sudah membinasakan diri kamu dengan tangan kamu sendiri. Sayyidina Umar Al-Khattab mengetahui cerita itu lalu berkata, mereka yang mengatakan pemuda itu sudah membinasakan dirinya sendiri sebenarnya sudah berdusta. Adakah mereka tidak mengetahui bahwa Allah menjelaskan, dan ada dalam kalangan manusia yang membeli diri mereka bagi mencari keredaan Allah? Daripada semua pandangan-pandangan ulama ini, dapat kita simpulkan, haram seseorang itu melurus ke barisan musuh sekiranya dia tidak mampu membalas dendam kepada tentara musuh atau tentara lawan. Tetapi, jikalau dia mampu membalas dendam dan menghancurkan barisan musuh, perbuatan itu diharuskan.